akhir zaman orang tak nak, tak nak belajar. Faham? Ya? Kita belajar ni tuan-tuan. Belajar ni Allah tak marah. Allah tak marah kalau kita belajar kita tak faham. Allah tak marah kalau kita belajar kita tak tahu. Ya Allah marah ni kalau kita tak belajar. Ni Allah marah. Faham? Ya? Sebab apa? Setiap amalan ni perlukan ilmu. Nanti bila orang mati, kita kena ada ilmu nak mandikan jenazah. Nanti orang mati nak semayang jenazah, kita kena ada ilmu macam mana nak buat. Nanti orang mati nak ke bumi jenazah, macam mana nak buat. Sebab nanti kita semua pasti mati. Ni duduk depan ni mati, yang tak datang, yang memang kecun pun mati. Yang belakang tu pun, yang lawa-lawa tu pun mati juga. Faham? Ya? Tak ada siapa yang tak mati. Fir'aun yang mengaku Tuhan pun mati. Faham? Ya, tuan-tuan, kulli nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti akan mati. Tuan-tuan jangan risau. Aku kuliah tak lama, paling lama setengah jam. Ya, pembayaran setengah jam saja. Faham ya? No. Tengok aku macam tak puas hati, macam nak marah. Ustaz, mari kawasan kita, oi, action ya. Tonton marah ke aku, aku keluar lempang eh. Faham? Pang, bah ya. Tapi ingat, ya, kalau lempang aku tak boleh angkat tangan, aku tak tahu. Faham ya? Ha, tuan-tuan. Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, Allah pilih kita semayang fardu isyak berjamaah. Nabi cakap apa? Siapa semayang fardu isyak berjamaah, pahalanya seperti dia beribadah. Beribadah separuh malam. Ya. Dia ibadah separuh malam. Kalau siapa semayang sunat tarawih pula, banyak pula kelebihan dia. Sebab tambah pula pada bulan Ramadan. Ya. Dalam bab solat pula kata Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli, semayanglah kamu macam mana kau lihat aku semayang. Kalau kita semayang berjemaah, di antara semayang sunat yang disuruh berjemaah, semayang sunat tarawih, semayang sunat minta hujan, semayang sunat gerhana, dan semayang sunat hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidiladha, semayang sunat-sunat yang lain, ya, maka tidak digalakkan. Kalau kita buat, maka hukumnya adalah harus sahaja. Maka bulan Ramadan ni jangan kita lepas peluang. Sebab kita tak tahu umur kita, adakah sampai besok pagi kita hidup, ataupun entah-entah keluar-keluar ni mati pula. Faham? Ya? Balik-balik kan makan sahur, tercekik pula buah kurma, mati pula. Faham? Ya? Sebab Nabi beritahu dah. Ya, ni hadis sahih. Nabi cakap apa? Aku baca maksud je. Bila dekat dengan Yaumul Qiyamah, ramai orang mati. Orang mati ni banyak. Ya, 5 orang, 6 orang, 10 orang, 100 orang, 1000 orang. Mati orang mati banyak itu tanda kiamat dah makin hampir. Cuba kita lihat sendirilah, penduduk sini pun ramai, bukan tak ada orang. Ya. Aku datang tahun lepas memang banyak ni. Tahun ni memang banyak ni, ya. Tak tahulah, ya. Apa itu kita kena muhasabah diri. Baiklah, tazkirah pada malam ni, ya. Tuan-tuan pun penat main tarawih. Alah bukan penat pun, bompar rakaat. Alah, ya. Bukan menyangkut pun. Faham, ya. Semayang tarawih. Lepas semayang ada makan tu. Faham? Ya? Ada makan. Macam aku lebih ceramah. Dapat duit lagi. Faham? Itu bakal bagi duit. Kalau tak bagi duit, lantok lah. Faham? Ya? Tuan-tuan. Ini kita semayang tarawih. Nabi pun semayang sunat tarawih. Sahabat pun semayang sunat tarawih. Baiklah. Tentang pada tazkirah pada malam ni dengan bertajuk 5 golongan yang mereka dilindungi dan cuaca panas di Padang Mahsyar. Sebab di Padang Mahsyar ni panas sangat terik. Kata ulama' dalam hadis pun kata Nabi, iaitu padang jarak, padang terkukuh. Iaitu pokok tak ada, apa tak ada. Dan manusia semua telanjang. Orang perempuan telanjang, orang lelaki pun telanjang. Masing-masing tak tengok kemaluan. Faham? Ya, masing-masing tengah tunggu untuk dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ada 3 golongan yang tak telanjang. Siapa dia? Yang pertama, para Nabi, para Rasul. Yang kedua, para syuhada. Orang mati syahid. Itu doa lah minta mati syahid. Faham? Minta mati dalam parit, tak guna. Faham? Ya? Mati kecil manis, tak guna. Mati sakit jantung, tak guna. Minta mati syahid. Itu pada zaman Nabi, Nabi melaungkan, Fizabilillah, Fizabilillah, perang Fizabilillah. Sahabat terkejut tingkap, tokoh pergi perang. Kita mampus, ha? Faham? Ya? Bayang sunat tarawih macam nak mampus, faham? Ya, tuan-tuan. Baiklah, di Padang Mahsyar yang tak teranjang lagi, iaitu umat Nabi Muhammad yang mereka memberi orang makan, memberi orang minum dan menolong orang-orang susah. Di Padang Mahsyar mereka tak telanjang. Ha, bukan manusia ni semua telanjang, ada tak telanjang, faham? Itu pada bulan Ramadan ke pada bulan-bulan yang lain, dalam kita tolong orang,
Tolong bagi baju, bagi kain. Ada duit, bagi duit. Kalau bagi kain, bagi baju. Jangan baju kain dah koyak, bagi ke orang. Faham? Ni tak ada. Spender dah berlubang, bagi ke orang. Ni seluar dah zip, dah tak boleh pakai. Bagi ke orang. Di sekolah aku dapat, zip tak ada kancingnya. Anak murid kata, ustaz, telur keluar ni. Ha? Faham? Ya? Ha, nak bagi ke orang, kena bagi baik-baik. Faham? Kena bagi elok-elok, tuan-tuan. Ada perkiraan. Ada perkiraan, tuan-tuan. Semua ada perkiraan. Lepas itu, apa benda nak buat, kena belajar. Main sunat tarawih. Kita belajar dengan siapa sambil sunat tarawih, tuan-tuan? Aku nak tanya, tuan-tuan. Tuan-tuan, sambil sunat tarawih ni, belajar dengan siapa? Mana guru, tuan-tuan? Ha, tuan-tuan. Semayang sunat tarawih ni, dia semayang tu, dia sunat. Belajar tu wajib. Ha, belajar tu wajib. Ha. Kena belajar bab tentang rukun dia. Bab sunat abad dia. Sunat hayat dia. Sunat di antara memindahkan rukun. Ya, kena belajar semua. Tapi akhir zaman orang tak nak belajar. Faham? Ya? Kita belajar ni tuan-tuan. Belajar ni. Allah tak marah. Allah tak marah kalau kita belajar kita tak faham. Allah tak marah kalau kita belajar kita tak tahu. Ya Allah marah ni kalau kita tak belajar. Ni Allah marah. Faham? Ya? Sebab apa? Setiap amalan ni perlukan ilmu. Nanti bila orang mati, kita kena ada ilmu nak mandikan jenazah. Nanti orang mati nak semayang jenazah, kita kena ada ilmu. Macam mana nak buat? Nanti orang mati nak kebumi jenazah, macam mana nak buat? Sebab nanti kita semua pasti mati. Ni duduk depan ni mati, yang tak datang, yang memang kecun pun mati. Yang belakang tu pun, yang lawa-lawa tu pun, mati juga. Faham? Ya? Tak ada siapa yang tak mati. Fir'aun yang mengaku Tuhan pun, mati. Faham? Ya, tuan-tuan. Kulinafsinza ikatul maut. Setiap yang hidup, pasti akan mati. Tuan-tuan jangan risau. Aku kuliah tak lama, paling lama setengah jam. Ya, pembayaran setengah jam saja. Faham ya? No. Tengok aku macam tak puas hati, macam nak marah. Ustaz, mari kawasan kita, oi, action ya. Tonton marah ke aku keluar lempang ya. Faham? Pong, mah ya. Tapi ingat, ya, kalau lempang aku tak boleh angkat tangan, aku tak tahu. Faham ya? Ha, tuan-tuan. Baiklah, tentang di padang mahsyar ni, tuan-tuan, di padang mahsyar ramai manusia berbondong-bondong manusia di padang mahsyar. Ya, yang kafirnya, yang Islamnya, yang munafiknya, yang fasiknya di padang mahsyar pada zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi umat Nabi Muhammad ni dia beruntung. Beruntung macam mana? Umat Nabi Muhammad ni mereka ditanya, mula-mula yang dipanggil oleh Allah adalah umat Nabi Muhammad. Nanti dekat negeri akhirat, umat Nabi Muhammad dulu melalui jambatan Sirat. Nanti dekat dalam masa dunia kiamat, maka ditiup oleh sangkakala oleh malaikat Israfil yang bangun dulu umat Nabi Muhammad dengan Rasulullah. Dan masuk syurga dulu pun umat Nabi Muhammad. Inilah keuntungan, kelebihan umat Nabi Muhammad. Macam umat-umat Nabi lain tak ada semayang sunat tarawih. Umat-umat Nabi lain semayang dia berbeza dengan kita. Kalau zaman Nabi Ibrahim, mereka semayang sujud saja. Ini zaman Nabi Ibrahim. Zaman Nabi Sulaiman AS, dia semayang berdiri. Berdiri tuan-tuan. Zaman Nabi Muhammad ni, umat Nabi Muhammad semayang dia cukup sempurna. Dengan qiyam dia, dengan rukuk dia, dengan i'tidal dia, dengan sujud dia, duduk antara dua sujud, dengan bagi salam dia, nampak cantik. Itulah berlakunya 7 arasy, berlakunya 7 petala langit, 7 petala bumi, dan berlakunya lah 7 pintu neraka. Ha, faham? Ya? Neraka pintu 7. Tuan-tuan, syurga pintu 8. Sesiapa yang semayang sunat duha istiqomah di dalam musafir ataupun mukim, dia akan masuk syurga melalui pintu yang bernama babud duha. Ha, bukan susah pun semayang sunat duha. Tak jaga semayang sunat duha 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Tak sampai 2 minit pun. Faham ya? Ha, berak 10 minit berak. Oh, 10 minit faham? Ya? Ha, tambah pula makan petek. Lagilah lambat keluar tahi. Faham ya? Ha, tuan-tuan. Di padang mahsyar, di antara orang yang dia selamat di padang mahsyar dan dia tidak merasai panas cuaca di padang mahsyar, pertamanya orang umat Nabi Muhammad yang rajin menunaikan semayang-semayang sunat dan tidak meninggal semayang fardu. Dan mereka walaupun semayang, mereka mulut tak jahat, mulut tak maki ke orang, tangan tak jahat, kaki tak jahat, mata tak jahat, telinga tak jahat. Ha, inilah mereka akan berteduh semasa di padang mahsyar, mereka tidak merasa panas. Satu lagi dalam hadis, ni hadis sahih daripada Anas bin Malik, apa kata Rasulullah? Siapa yang mahu dia di padang mahsyar dipayungi oleh 2 surah, iaitu surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran. Setiap malam, setiap hari dia baca paling kurang ayat 1 sampai ayat 10, maka 2 surah ni dia datang
seperti burung. Dia datang memayungi umat Nabi Muhammad. Mereka tidak panas, terik di semasa di padang mahsyar. Tak susah pun tuan-tuan, senang ya. Mentara nak tunggu buka puasa tu bacalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sampai pula. Allahu akbar, Allahu akbar. Sadaqallahu alazim. Baca doa apa? Tadi aku baca doa tadi, Allahumma ahillahu alaina bil yumna bil iman wassalamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Ini yang baca Nabi. Nabi ni tuan-tuan, manusia number one. Nombor satu masuk syurga. Ni doa ni dia tak pernah tinggal. Pada penghujung bulan Syakban dan pada bulan Ramadan, dia tak pernah tinggal doa ni. Apa dia makna dia? Allahumma ahillahu alaina bil yumna bil iman. Kalau seorang-seorang, bil yumni lah. Maksudnya kita minta keberkatan umur. Wassalamati wal islam. Kita minta selamat. Islam kita berkat. Ya, umur kita selamat. Ya. Dan Rabbi wa Rabbukallah, minta dengan Allah agar kita beribadah kerana Allah, jangan beribadah kerana orang lain, jangan beribadah kerana manusia, jangan beribadah kerana benda, jangan beribadah kerana orang. Kalau tengok sendiri lah, kenapa bulan Ramadan kita boleh datang. Kadang orang cakap, janganlah pertikai, mereka untung. Orang dapat datang bulan Ramadan, daripada langsung tak dapat datang. Tapi yang pelik, bulan Ramadan datang surah, bulan lain kenapa tak datang? Itu pelik tu, bulan lain pindah ke apa? Ya, tuan-tuan, jangan tak datang, faham? Sesibuk-sibuklah cari dunia, jangan tak datang surah. Faham? Ya, tuan-tuan tahu, kelebihan baca kalam Allah. Kalau kita tidak ada wuduk, kita baca alif lam mim. Tak ada wuduk. Satu huruf, lima pahala. Kalau ada wuduk, alif, 10 pahala. Dalam solat, kita baca alif, 100 pahala. Ini kelebihan umat Nabi Muhammad, faham? Ya, lain kali imam kena baca sampai surat tarawih, baca panjang-panjang, bagi KO orang ni, faham? Ya. Mau dia ada akal sikit, faham? Ya, tanpa aku satu rakaat, setengah juz baca tu, faham? Ya. Tu menggeleseh sembahyang. Geleseh sembahyang, Entah. Sembahyang ni siapa dapat kerinduan, dapat kesedapan, itu dia nak sembahyang, faham? Ya. Tu wali-wali Allah, ulama-ulama main sunat satu hari 200 rakaat. 180 rakaat. Mas main sunat. Guru aku, bapa aku main sunat 180 rakaat. Main sunat. Duduk semua duduk main sunat. Allah khabar. Allah khabar. Allah khabar. Mentara mak nak buat air main sunat. Kita mentara bini nak buat kopi jantan, tengok telefon tu. Bosor dadu. Mula-mula Ramadan ni jaga mata sikit, jangan tengok benda-benda haram. Bila tengok benda-benda haram, pahala kurang. Kalau suka-suka tengok, kalau suka dia sengaja tengok, memang dia punya rutin dia tengok, dia suka tengok benda-benda haram, puasanya sah tapi Allah tak terima puasanya. Sama juga orang perempuan. Bulan Ramadan jangan duk maki suami. Bulan Ramadan ni jaga lidah, jangan jerit-jerit dengan suami. Abang, beli barang muka Jepang. Suami tu sembang-sembang. Bukan perempuan sini, perempuan tempat lain. Tapi lebih kurang macam sama ke. Jangan jerit-jerit. Lepas itu dalam neraka, paling ramai wanita perempuan sebab apa? Dia bukan kafir. Dia bukan murtad. Kata dalam Nabi beritahu, iaitu mereka kufur nikmat. Lidah tak boleh nak jaga dengan suami. Suka marah suami. Ni nak tahu lah. Minta langsir macam nak perang. Minta langsir. Ayah nak langsir tu juga. Langsir tu juga ayah nak. Abang tak bagi pun cerai. Cerai. Mampus suami. Tengok baru ni suami. Nampak? Pasal nak beli baju raya tak dapat. Suami kena tumbuk. Nampak? Main tu. Dulu nak kiamat lah. Tengok baru ni orang kundi kenara. Nampak? Sebelum bulan, masa bulan Rejab ke apa? Kundi kenara. Joget telanjang pula. Siapa tak seronok, faham? Imam tengok pun seronok, orang telanjang, orang bukan bakuk, faham? Orang dulu kena kenduri kenara, baca marhaban, baca kasidah, baca solawat. Tuan-tuan lupa ke masa gempa bumi di Palu dulu, faham? Sebab banyak orang buat maksiat, itu Allah hilangkan kampung, faham? Kita punya negara ni tuan-tuan, negara Malaysia ni, kenapa tak tenggelam ni, tuan-tuan? Sebab masih banyak lagi orang beramal dengan sunnah.
Masih ramai lagi tok-tok guru, alim ulama malam-malam berdoa. Tuan-tuan, masih ramai banyak lagi budak-budak hafal Al-Quran. Malam-malam dia bangun pukul 4 pagi semayang tahajud, dia doakan kita. Allahumma salim salimna min kulli afati wal fitna. Allahumma salim salimna min kulli bala'i wal waba. Dia doakan kita, faham? Kita malam tidur, faham? Itu dengan budak-budak hafal Quran, jangan kita tak tolong dia kalau dia minta minta bantuan, minta sokongan, faham? Tuan, dia orang budak-budak hafal Quran ni, itu yang bila sampai satu zaman besok, bila Dajjal nak turun, maka Al-Quran hilang. Faham? Hilang. Dekat masjid ni habis semua. Habis. Dari surah habis Al-Quran. Dalam kepala otak orang pun hilang. Faham? Ya? Haa, tuan. Bila dunia dekat kiamat ni, faham? Ya? Haa. Jaga solat. Solat jaga sungguh solat. Haa, macam ni semayang betul dah. Orang perempuan dia belakang, orang lelaki dia depan. Ada satu tempat kadang satu soh. Ya, semayang sunat tarawih, ha, ni orang lelaki, ni orang perempuan, satu soh. Ya, ha, sedap lah. Allahu Akbar, mata tengok punggung perempuan. Soh punggung. Ui, bah ya. Ha. Dia sah tak? Semayang sah. Tapi makruh. Ha, ni kena belajar buat solat. Ya. Ha. Lepas tu macam aku pun, semayang makruh. Sebab banyak warna. Ya. Lepas tu sunat kalau semayang ni, kena sejadah putih. Kalau ataupun satu warna. Kalau hijau, hijau. Kalau biru, biru. Kalau merah, merah. Ya. Ha, kalau macam ni, coloring-coloring, dia ganggu kita semayang. Ha. Ha, ni mula tengok. Warna yang coklat, warna biru, warna hijau. Macam-macam. Ha, nanti dekat raya cat kereta lah. Warna ni lawa ni. Ha. Ha, ni kacau semayang ni. Ha, ya. Ha, dia bukan haram, tak haram. Ha, ya. Ha, belajar buat solat. Ha, tuan jangan risau. Sikit lagi aku nak berhenti lah. Ya. Faham ya? Ni taman syurga ni. Masa ustaz bagi tahu tadi, taman syurga. Tuan-tuan. Nabi cakap dah. Nabi kata apa? Kalau kamu lalu di satu tempat, kamu nampak ada orang berkumpul. Mereka duduk. Mereka berhimpun. Mereka tengah berzikir. Tengah menyebut kalam Allah. Tengah bertahmid. Kamu duduk situ. Duduk situ. Duduk situ. Alah, taman-taman syurga dunia. Ha, orang ingat taman syurga dunia di Phuket tu, di danau. Oh, tahu danau-danau apa? Ya? Ini konvoi motor danok Phuket, danok Phuket, danok Phuket, mangkuk betul orang ni, faham ya? Konvoi motor pergi sekolah pondok, faham? Sekolah pondok ziarah ulama, faham? Ziarah budak-budak apa Quran, ziarah tok guru, faham? Allahu Rabbi, tuan-tuan tahu apa kelebihan ulama? Nabi keluarkan hadis al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris aku. Itu yang bila Nabi tak ada, kita kena ikut ulama. Tengok dunia dan nak kiamat, orang banyak maki ulama. Ha. Orang maki ulama ni, dia maki ulama apa ni? Apa? Mati besok tak boleh mengucap hadis sahih. Ha. Tak boleh mengucap mati tu, ha. Tak boleh mengucap nak sebut Allah tu tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ah, eh? Itu bila kita nak mati, sini ada bunyi. Kalau dah bunyi tu, nak mati ya, nak keluar roh. Ah. Itu bila kita nak mati, Allah bagi 7 minit. 7 minit Allah bagi. Dia nak kita nampak mak kita mandi kita, mak kita buat kasut tu, mak kita basuhkan berak kita, mak kita nampak semua. Tu orang nak mati tengok atas. Semua mati mah. Ya, ha, yang tak puas hati aku pun mati, yang puas hati aku pun mati. Faham ya? Aku ceramah aku tak takut orang, faham? Sekolah aku aku jaga orang gila. 6 orang. Orang gila, badan besar-besar. Aku mandi, aku gosok gigi dia. Hai. Mandi basuh berak. Hai. Telur sakit. Eh, orang gila tuan-tuan. Ha, aku jaga orang gila, aku bohong. Kalau aku bohong, orang tak pergi sekolah aku. Ha, eh? Orang gila. Ha, eh? Ha, orang gila dari SM besar. Dia bunuh kita, dia lepeh, kita bunuh dia, kita tak lepeh. Ya, tapi dia tak wajib solat, tak wajib puasa. Tuan-tuan, ya, ni kelebihan orang gila. Orang gila ni percakapannya doa. Sama juga macam kanak-kanak tu, macam budak. Duk main botol tu, cakap dia ni doa. Faham? Tuan-tuan, lepas semayang atau petang-petang Ramadan, jumpa budak-budak kecil ni, cakap, dek, tolong doakan acik boleh. Acik ni malih betul semayang tarawih. Ya. Itu pun mujurlah orang surah buat tazkirah 4 rakaat. Lepas tu buat 4 rakaat tarawih. Lepas tu tazkirah. Kalau buat 8 rakaat tarawih, memang acik dah belah dah. Faham, eh? Ha, suruh budak-budak ni doa. Dia doa mustajab. Tuan-tuan. Dah dia doa, bagi duit. Dah doa, dah bagi duit, jangan tak bagi duit. Faham? Eh? Dah doa-doa belah. Kan dia marah. Faham? Eh? Ha, tuan-tuan. Yang kedua, orang yang sering baca Quran. Ha, suluh lah. Tuan-tuan suluh. Daripada subuh ni,
Sampai maghrib ni kita baca Quran. Berapa ayat? Berapa ayat? Keluar orang perempuan. Berapa ayat baca Quran? Ada satu juz. Imam Asy-Syafi'i. Ulama-ulama mutabah. Ya. Satu hari baca Quran pada bulan Ramadan. Satu hari khatam dua kali khatam. Ulama-ulama tafsir buat kajian. Mereka membaca dengan tertil. Mereka baca dengan tajwid. Kalau satu juz, mereka baca 15 minit. Dan siapa baca Quran, dia selamat dalam kubur tu. Dalam kubur, malaikat tak tanya, engkau kat dunia, handphone apa engkau pakai? Handphone apa engkau pakai? Engkau kat dunia, engkau tirai engkau, hari raya, warna apa engkau beli? Ya, jenama pun, jenama apa engkau beli? Ya, engkau main kutu setiap bulan berapa puluh, berapa ratus engkau bayar? Tak tanya, dia tanya tentang solat. Dia tanya, ma rabbuka, man nabiyuka, ma ikhwanuka. Dia tanya, ma kunta ta'bud. Siapa Tuhan yang kau sembah? Faham ya? Tapi tak semua orang boleh jawab. Faham? Orang yang sebenar benar beriman kepada Allah yang boleh jawab. Lepas tu, kita pergi kubur, kita tak dengar orang kena azab. Tuan-tuan, kita ke orang gali kubur tu pun tak dengar kena azab. Yang dengar ni siapa? Binatang yang dengar. Faham? Jin dan manusia tak dengar. Kalau dengarlah manusia ni dengar, maka mati je semua. Itu yang kita pergi kubur pada hari raya. Pernah dengar tak pergi kubur mak? Dia sampai-sampai mak cakap, "Eh, Man. Hari raya pun kau datang eh. Tak guna punya anak." Ada? Pergi kubur, jangan salah tafsir. Faham? Pergi kubur ni bukan pada hari raya. Pergi kubur ni Nabi bagi tahu, kamu selalulah pergi kubur. Kalau kamu selalu pergi kubur, kamu ingat mati. Ingat mati. Bila kita jarang pergi kubur, tu tak ingat mati. Ingat tahu nak hidup. Tuan-tuan, kalau dalam ni siapa ada umur 60 tahun, kalaulah umur ni sama macam umur Nabi, ya, 63 tahun, ya, satu pendapat 60 kata 64 tahun. Kalau dia umur ni sama macam umur Nabi, lagi 3 tahun je hidup. Kalau macam aku ni, umur aku sekarang 48. Kalau umur aku mati umur 50, lagi 2 tahun. Susah nak berangan simpan duit dah, tuan-tuan. Berangan simpan amal soleh. Amal soleh. Kita akan balik luar negeri. Alam barzah dan alam akhirat. Alam barzah ni kata ulama, kalau mereka alam barzah, alam kuburnya mereka selamat, maka selamatlah di alam akhirat. Alam akhirat ada 124 pembarisan. Satu barisan dia punya jauh 4000 perjalanan. Kalau satu barisan ke satu barisan, dia punya jaraknya pula 2000 tahun perjalanan. Inilah negeri akhirat. Pada negeri akhirat, bapa tak sibuk cari anak. Mak tak sibuk cari anak. Bapa, isteri, suami tak sibuk cari suami isteri. Dia masing-masing tengah tunggu untuk dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Negeri akhirat, tuan-tuan. Baiklah, Quran jangan tak baca, tuan. Kadang salah pula tu, baca bulan Ramadannya. Lepas bulan Syawal tak baca lah. Ha sana. Itu yang belajar ngantuk, tak dapat rokok tu mengantuk. Men tarawih tu yang hayang tarawih. Kadang buka puasa, lebih buka puasa dia datang surau. Kenapa bang macam jalan? Oh, pening-pening tadi serokok buka puasa pening. Tapi habis yang rokok dia. Tuan-tuan, tapi ingatlah, pasal rokok jangan bertolak. Orang Perak kata jangan bertolak. Dia asal hukum dia makruh. Dia bukan haram. Tapi dia akan jatuh haram bila masuk benda-benda haram. Itu je kaedah dia. Jangan bergaduh buat hukum dan hakam. Faham ya? Sama juga pada bulan Ramadan. Suami isteri pada bulan Ramadan boleh bercium. Tak masalah. Isteri boleh cium suami. Suami boleh cium isteri. Tak ada masalah. Janganlah nanti isteri cium suami. Isteri nak cium. Kata isteri nak cium. Ya, isteri nak cium suami. Suami kata janganlah cium abang. Nanti berdenyut. Ya. Cium tak batal puasa. Faham? Tak batal puasa mengaji ya. Tak nak mengaji. Tak batal puasa. Yang batal puasa apabila keluar air maninya atas usahanya. Usaha macam mana? Dia cium dia telanjang. Dia dengan usahanya maka batal puasa. Tapi tidak dikenakan kifarah. Yang dikenakan kifarah apa? Apabila bertemu zakar dan faraj. Faham ya? Aku tak tengah habis tuan-tuan. Tak tengah habis. Masa terhad tuan-tuan. Baiklah, yang ketiga. Orang yang jauh daripada buat dosa maksiat.
Tuan tengok sendiri ya, pada bulan Ramadan. Kadang dia puasa, tapi jari jahat. Jari jahat, dia ketik-ketik kat Facebook, duk maki orang. Duk ketik kat Facebook, dia caci orang. Duk viral kat Facebook, buat viral orang buat dosa maksiat. Orang tu buat dosa maksiat ke, dia berzina ke, dia buat apa? Lantak dia, faham? Ingat tu, faham? Dosa dengan Allah ni mudah. Kita minta ampun, kita istighfar, Allah ampunkan. Dosa dengan manusia tak selesai. Selagi tak jumpa orang tu, kita tak minta maaf, tak selesai besok di padang mahsyar. Walaupun kita pakai serban, pakai kain ridak, hafal Quran lah, banyak ilmu dalam dada lah. Kalau salah dengan manusia, susah di padang mahsyar. Faham? Ingat tuan-tuan, hati-hati dengan Facebook ni, faham? Kadang puasa elok lah. Duk like benda tak elok, faham? Hati-hati, faham? Aku tak cakap orang lain, tengok macam tuan-tuan, faham? Hati-hati lah, faham? Sia-sia je puasa, faham? Itu yang Nabi beritahu, umatku mereka berpuasa cuma lapar dan dahaga, tak dapat apa-apa. Penat ya, faham? Lepas tu kena, semua kena belajar ya, bab tentang dosa maksiat kena belajar, bab kahak, bab air liur kena belajar. Tadi batuk macam abang ni keluar satu lendir. Kita dalam solat boleh telan, tak batal solat. Boleh telan bila kita berpuasa. Belajar bab dalam kitab fiqh daripada Syekh Al-Adri Al-Marbawi, di karangan kitab Akhlul Madi, daripada Imam Nawawi, Imam Tayuti, Syekh Ramli, Syekh Ibn Hajar ya, bab tentang kahak. Dia ada dua pendapat, apabila dia di dalam perut maka keluar, kita telan maka batal puasa, batal solat. Dekat sini tak batal puasa, tak batal solat, sebab kita punya kerongkong sentiasa ada lendir. Kalau tak ada lendir, dah pecah dah kerongkong. Belajar. Sama buat Ailio. Ailio Basri dua pendapat. Satu pendapat mengatakan najis, satu pendapat mengatakan tidak najis. Bila dia di dalam mulut sahaja, maka dia keluar, dia meleleh. Kalau dia memang di dalam mulut, bukan di dalam perut, maka dia tak najis. Bau memang busuk. Sekarang ni tuan-tuan mulut kan bau. Cuba, bau apa? Bau dari sampah kan? Sebab kita tak makan, diam. Mulut siapa yang wangi? Air liur siapa yang wangi? Air liur Nabi. Mulut Nabi wangi. Rasulullah punya air liur harum. Dia punya peluh pun wangi. Lalat pun tak mau hinggap dekat tubuh Nabi. Kita tengok pada bulan Ramadan, kita tidur, lalat datang kat ketiak. Ini telur di sampah mana ni? Nabi hebat, Nabi lah. Rasulullah ni tuan tengok lah. Itu yang aku nak bagi satu amalan kat tuan-tuan. Tuan-tuan kalau lepas main subuh, siapa nak dikabulkan hajat dekat dunia 30 hajat, naik pangkat, bisnes maju, anak berkat, isteri dengar cakap suami, suami dengar cakap isteri, dia punya dana, dia punya kewangan cukup, dia hidup tak susah. Senangnya, lepas sembahyang subuh, tuan-tuan jangan kalang kabut sangat. Kalau nak pergi kerja tu Allah, jangan kalang kabut sangat tuan-tuan. Tak lari dunia ni, faham? Duduk tikus jadah tu, Nabi cakap dah. Dalam Al-Quran apa kata Allah? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima tu. Nabi cakap apa? Siapa lepas sembahyang waktu subuh, dia sebut nama aku 100 kali. Sallallahu alaihi Muhammad, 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 sallallahu alaihi Muhammad. 100 kali dia punya masa tuan-tuan 1 minit 56 saat. Siapa sebut 100 kali, Allah memudahkan, Allah mengkabulkan hajatnya dekat dunia 30 hajat dan 70 hajat di negeri akhirat. Nanti subuh-subuh dia buat. Aku tak pernah tinggal tuan-tuan. Ni, dekat poket sentiasa ada tasbih. Kalau dekat poket ada lighter, itu yang nak rokok tu, faham? Itu bangun-bangun pagi dah pukul 8, ada lighter, malam tadi punya lighter lupa nak keluarkan. Dia pun nak pasang rokok, faham? Tuan-tuan. Tasbih ni tuan-tuan, apa asal hukum pakai tasbih? Asal hukum dia harus pada zaman Nabi tak pakai tasbih, dia pakai tangan, jari. Subhanallah, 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 subhanallah. Tukar khalifah, maka mereka buat tasbih daripada buah tamar, faham? Ni asal hukum dia adalah harus saja. Tapi apabila ada tasbih, kita boleh ingat Allah, kita rindu Allah, rindu Rasulullah. Daripada harus, jatuh sunat. Sama lah main sunat tarawih. Main sunat tarawih, selawat tu, Allahumma salli ala sayyidina, bukan sayyidina, Sayyidina, bukan Sayyidina. Sayyidina tu budak-budak dia main teruk. Faham? Kena ayat Allah tu jangan tak boleh lari. Sayyidina, ketua tu, faham? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Ya, faham? Bila kita sebut tu, dalam hadis tidak melarang kita menyebut selawat.
Dalam hadis tidak menyuruh kita berselawat lepas tarawih. Tak ada dalam hadis. Rujuklah hadis mana pun. Ulama hadis mana tak ada. Tapi dia termasuk bid'ah yang hasanah. Bid'ah yang baik. Daripada kita bernyanyi tentang lalak-lalak karaoke. Buat benda-benda yang tak baik. Elok berselawat kepada Rasulullah. Sekali kita selawat, Allah berselawat kat kita 10 kali. Sekali kita selawat kat Rasulullah, Allah bagi rahmat 10 rahmat. Kita selawat kat Nabi 10 kali, Allah bagi 100 rahmat. Selawat kat Nabi 100 kali, Allah bagi 1000 rahmat. Selawat kat Nabi 1000 kali. Nanti dia masuk syurga. Akan berlaga bahu dengan Nabi di depan pintu syurga. Oh, eh? Tak fikir ya? Faham ya? Eh? Sikit lagi tuan-tuan. Eh? Yang tengok aku tak berhati. Faham ya? Ingat tu tuan-tuan. Eh? Jaga tentang dosa maksiat. Jaga. Eh? Lepas tu suami tak boleh maki bini. Tak boleh. Suami tak boleh tinggi suara dengan bini. Tak boleh. Ayang! Jangan lupa buat kopi jantan. Kopi jantan, kopi jantan. Jangan tak buat. Derhaka. Derhaka. Tak boleh. Faham ya? Suami ni yang derhaka. Dia derhaka dengan siapa? Bukan derhaka dengan isteri. Derhaka dengan Allah. Faham? Eh? Suami ni dengan bini kena cakap lembut-lembut. Ayang. Ayang. Abang nak kopi jantan. Ha, oh, senang lah. Faham ya? Eh? Ha, masa baru nikah, panggil bini, panggil suami, baby. Baby, baby, baby. Marah panggil babi. Ingat tu, tiga binatang yang tidak dibenarkan masuk di dalam masjid. Apa dia? Babi pertama. Kedua adalah anjing. Ketiga adalah ular. Ular itu apa? Kata ulama, ular itu adalah jin. Faham? Itu kalau ada nampak ular, jangan sewenang-wenang nak bunuh. Faham? Ya? Hati-hatilah, faham, ular ya, jin ada berlaku pada zaman zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Baiklah, yang keempat, orang yang sering bersedekah. Ha, siapa rajin sedekah? Tu aku dah buat tabung tu, nampak tu, atas kerusi tu. Ya. Jangan kudukut sangat. Beli top up RM30 boleh. Beli rokok berapa belah ringgit boleh. Faham ya? Orang perempuan beli tirai tu gelang besar-besar tu. Ya. Sedekah kurukut punya orang. Eh? Tempat sekolah aku ni tuan-tuan, ada anak yatim. Ada budak-budak besar ni, anak luar nikah kami bela, umur 11 tahun, dah hafal Quran. Apa Quran tu? Apa? Ada ibu tunggal. Kalau tuan-tuan nak cari ibu tunggal, boleh telefon ke aku. Ada 7 orang tempat aku. Tapi umur 72. Ha? Gigi 2 depan. Eh? Ya, ada sekolah aku. Sekolah aku semua ada. Kau ada? Tuan-tuan datang sekolah aku. Ha? Aku tidak tahu datang sini. Tuan-tuan sekali yang tak pernah datang. Ya? Apa lah tuan-tuan? Ya? Betul ke usia ada sekolah? Betul ke? Datanglah aku. Ya? Ada 12 ekor sekolah aku ni. Ya? Allah atas bukit. Malam-malam nak naik masjid. Babi lalu. Sekali lalu 20 ekor. Tapi dia tak sondol kita orang. Faham? Dia tahu budak-budak ni tengah semayang. Allah. Ya? Sekolah kami masjid tak ada pagar. Tapi babi lalu tepi. Tak masuk. Budak-budak baca Quran. Zikir. Hai Allah. Hai Allah. Hai Allah. Babi lari. Ya. Tuan-tuan. Pukul 4 pagi. Budak-budak semayang tahajud. Allahu Akbar. Pada kami ni Qiyamul Lail. Bukan pada bulan Ramadannya. Qiyamul Lail setiap malam. Setiap malam Qiyamul Lail. Setiap malam. Setiap malam pukul 4 pagi bangunlah. 4 pagi orang azan. Kalau siapa rajin, dia pergi rumah ke rumah, dia ketuk. Bangun, bangun, tahajud. Tahajud. Tahajud, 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 tahajud. Jangan tidur, jangan tidur, jangan tidur. Bangun, bangun, bangun. Busuk punya orang, busuk punya orang. Haa, kan? Sana. Sana, kalau buat solat, sana, kalau kat sekolah kami pun, tiang TV pun tak ada. Kalau tiang Asro tu, piring Asro tu, Yahudi tu, tak ada. Haa, eh? Haa, tu lah. Rumah kita, kalau kat KKL, penuh tu, piring tu. Haa, itulah piring-piring Dajjal, faham? Eh? Haa, tu piring Dajjal, faham? Yang banyak menyesatkan umat Islam. Faham? Tengoklah maghrib-maghrib orang duk tengok TV. Faham? Maghrib-maghrib bukan nak pergi surau, pergi masjid. Duk layan TV. Faham? Ya? Kadang suami balik rumah penat tunggu. Isteri duk tengok TV. Ha ha ha. Ho ho ho. Tengok Raja Lawak. Suami terkuntat tengok. Apalah aku baru balik tarawih. Bukan nak buat kopi jantan ke apa untuk aku ni. Ya? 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 Ingat tu faham ya? Banyak rancangan yang haram. Tuan tengok TV. Mula-mula baca Quran. Buka ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Lepas itu, tengah-tengah orang beromen. Cium. Yang tengok orang surau tengok. Serba tak sempat buka.
Besar. Nanti nak tutup. Sadaqallahul azim. Ha, nampak? Ha, orang kafir dia nak rosak akidah orang Islam senang eh. Di Israel, dia di Palestin, tempat-tempat lain, dia orang nak bunuh orang Islam senang eh. Dia bakar orang Islam, dia bunuh orang Islam, dia belah dada, dia pancung, dia bom. Kat negara kita, tuan-tuan, ya, semua Malaysia, Indonesia, ke Thailand ke mana, ya, di Asia ni, dia hantar rancangan-rancangan yang haram eh. Tuan-tuan, ya, dia hantar rancangan-rancangan yang melalaikan. Maka umat yang umat lalai, dia tak datang sembahyang sunat tarawih, dia tak baca Quran, tak tumbuh sembahyang sunat, sibuk dengan rancangan-rancangan haram, dia lalai, suruh-suruh dah tua. Tuan-tuan, ya. Rasulullah duduk dalam kubur. Aku mana ni? Mana ni? Mereka cakap, oi bodoh dalam kubur lah. Dah. Itu yang ni yang mereka tu dalam hadis. Ad-dunia mata'ul ghurur. Dunia itu tipu daya. Wah. Dunia tu tak tengok sendiri lah. Sebab dunia orang bergaduh. Wah. Sebab dunia laki bini bergaduh. Wah. Yeah. Kadang pasal nak raya nampak. Raya nak balik kampung punya pasal. Suami isteri bergaduh. Wah. Tahun ni balik Johor. Ayang kata balik Johor. Balik Johor. Suami kata, tak, abang nak balik Perak juga, nak balik Perak. Kalau balik Johor, jatuh talak. Nampak? Hampir macam tu. Ha? Baik tu, buat talak ni, orang perempuan tak boleh jatuhkan talak. Kalau orang perempuan boleh jatuhkan talak, kita semua dah kena cerai. Ngakak aku kena cerai. Faham? Ya? Ha, kena belajar. Talak soreh, talak roja'i, talak kabir, talak kinayah, talak hukum, talak bersyarat, talak bertulis. Banyak talak yang boleh rujuk, talak yang tidak boleh rujuk. Dia dah cerai, maka dia orang perempuan ni boleh nikah balik. Dia tak ada rujuk. Belajar. Ha, ya? Ha, aku nak berhenti lah sikit lagi. Ada bulan Ramadan. Setiap masa nak buka puasa tu, jangan gopoh kapah sangat. Jangan gopoh kapah sangat. Ya? Sebab ni hadis sahih juga. Nabi beritahu, setiap pada petang bulan Ramadan, orang nak buka puasa ni, pintu syurga buka luas. Pintu neraka tutup. Tuan-tuan, pintu neraka tutup. Eh? Maka siapa baca doa ni, Allahumma bika amsayna wa bika subhana wa bika nahya wa bika namut sa'ilaikal masir. Allahumma ya Rabba Jibril wa ya Rabba Israfil wa ya Rabba Mikail wa ya Rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Itu baca Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabana makana. Kalau baca doa ni, dia kategori yang dibebaskan pada petang bulan Ramadan daripada api neraka Allah. Dapat tak? Dapat? Gaya macam ni ngalah profesor ya? Imam Syafi'i gaya macam Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni, dia Imam Syafi'i ni alim lah, tapi belajar tak pernah tak buat kitab, pernah satu ketika tertinggal kitab lah. Faham? Tuan-tuan ni lebih hebat pada Imam Syafi'i ya? Faham? Belajar tinggal ngantuk tidur lah. Ya? Yang kali belajar buat kitab. Faham? Tak ada kitab, bawa pen, telefon ada, tulis. Eh, tapi jangan tipu ustaz, dia tukang tulis main game. Dekat suruh main game. Faham eh? Faham, jangan main game, jangan lalai sangat. Tak ada masalah, dunia ni dunia, ha? Tapi jangan lalai sangat, itu je, faham eh? Sama lah, faham eh? Nak bersukan, bersukan lah. Aku bersukan enggak, faham? Bersukan. Tapi aku tak ada, maksudnya ada dia ada had dia. Nak dunia, dunia, akhirat, akhirat. Sama lah dengan anak isteri. Jangan kita abaikan mereka, faham? Orang terdapat ke ustaz, suami saya ni bini nombor dua. Saya ni tak dapat kasih sayang. Anak pun tak dapat kasih sayang. Apa hukumnya ustaz? Haram lah, berdosa lah suami you, faham? Ya? Tuan-tuan, ya, ni semua nak nikah banyak ni. Tapi tak orang bini lah. Misi macam tanduk kebur. Ni yang belakang, nampak diam. Garang, duduk-duduk bang. Dia kat suruh senyap, pegang tasbih. Eh. Allah. Balik rumah suara dia paling kuat. Hei! Oh. Dia jerit kan anak, bapak kena. Faham? Ya, dah. Ya. Sama je orang bapa semua sama. Faham? Ya? Mana-mana bapa semua sama. Isteri Saidina Omar pun menjerit. Tuan-tuan kenal Saidina Omar? Saidina Omar ni singa padang pasir. Dia kalau sahabat sembahyang dia tarik dengan pedang ni, pedang. Syaitan lalu contoh dekat jinjang ni. Sayyidina Umar lalu lari syaitan. Punya dia gerun dengan Sayyidina Umar. Ha, hebatnya amalan Sayyidina Umar. Dia kat rumah bini Sayyidina Umar pun menjerit. Ha. Bini Haji Umar lagi ya. Ha. Ya, menjerit bini Sayyidina Umar. Ni hadis sahih. Ha. Ya, itu kata Sayyidina Umar, biar dia menjerit. Biar dia menjerit sebab bini itu bini kita, dia penat. Dia jaga anak kita. Dia lahirkan anak kita. Cuba tuan-tuan tengok. Kenapa dalam hadis Rasulullah sebut nama mak dia kali? Ummuka. Sebut nama bapak sekali ya. Sebab apa? Sebab mak ni, bini ni, perempuan ni, dia buat tiga perkara.
Apa dia buat? Dia buat apa? Dia mengandung. Kita ada mengandung, mengandung tak? Tapi tak beranak. Mengandung. Dah mengandung, bersalin. Nampak? Dah bersalin, menyusukan anak dengan kopek. Kita cuba bagi kita, anak menangis, bagi kita main tetik lagi. Nah, bagi. Tak nak risak lagi gigit pada dah faham. Ya? Ha, ni kelebihan ibu tu Rasul sebut sampai 3 kali, faham? Dan dalam hadis asyur, dalam hadis dikatakan syurga di bawah tapak kaki ibu, faham? Ya? Al-jannatu tahta aqdamin ummuhat tu, faham? Ya? Ha, aku dah nak tutup dah tuan-tuan. Doa tadi jangan tak baca, jangan tak baca tuan-tuan, ya? Jangan tak baca. Sebab neraka ni siapa dah masuk susah nak keluar. Dan neraka ni siapa yang masuk dia takkan keluar punya orang kafir. Ha, kafir. Islam yang fasik, Islam yang buat dosa besar, kalau masuk dalam neraka, dia keluar tapi lambat. Janganlah masuk neraka, janganlah tuan-tuan. Tuan-tuan nak pakai api tu, api lighter rokok, itu adalah debu-debu api neraka. Itu pun dah dicuci 7 kali air laut malaikat Jibril cuci dah, apa? Ya, dah pasang api rokok gudang garam tu. Betul-betul ha, eh. Aduh. Siapa baju berlubang-lubang hisap rokok gudang garam tu, ha, eh. Ya, bang. Satu lagi pada malam hari raya. Jangan lupa amalan ni, ya. Amalan yang tak baca. Aku nak berhenti dah lagi 2 3 4 minit. Ha, ya. Pada malam hari raya sebab pada bulan Ramadan, bukan bulan Ramadannya, bulan-bulan lain pun orang mati banyak. Ha, ya. Tu Nabi beritahu, aku tak tahu, umatku tak tahu. Di mana mereka lahir, di mana mereka mati. Entah, tak tahu. Ha, ya. Apa jadi dua wirid ni pada malam hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidil Adha. Pendek ya. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subhanallahil azim wa bihamdih. 300 kali. Atau lagi amalan tahmid la ilaha illallah wa la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamut. Bi yadihi khairu ala kulli syai'in qadir. 400 kali. Pada malam hari raya. Contoh malam mana raya? Dah boleh baca ya. Habis dia punya baca bila dia bukan, kalau kita baca dia bukan haram, dia tak haram, dia dah tak dapat dia punya kafiat dia, fadilat dia bila imam sembahyang raya. Allahu akbar. Apa kelebihan dia? Siapa baca dua amalan ni pada malam hari raya, ya, dia mati tak kira bila dah, Allah siapkan dalam kubur ada 70,000 cahaya. Boleh sambil-sambil buat kereta nak balik kampung malam raya kan, balik Kelantan tengah Nur Johor, baca wallahu ya dia bihamdi wallahu ya dia bihamdi wallahu ya dia bihamdi. Penat esok aku ya. Bawa bulat. Ha, sama balik. Orang perempuan tengah-tengah buat kuih. Hari raya kedua mati pula. Dalam kubur dah siap 70,000 cahaya. Faham ya? Tuan-tuan, baiklah. Pada hari raya, aulanya pada hari raya baju kena baru-baru, kena baju cantik, faham ya. Sebelum boleh tuan-tuan kalau semayang, janganlah baju macam cacah merbang ni, faham. Duk t-shirt pergi kerja, duk t-shirt pergi kedai, mayap nak semayang ni kena baju cantik, faham. Pakai tak ada jubah, bergamis, tak ada gamis baju Melayu, nampak kita ni sungguh-sungguh beribadah kepada Allah. Sebab kita semayang ni bercakap-cakap dengan Allah, kita kena cantik lah, faham. Kena cantik lah, baju kena cantik, ah cantik. Kena kemas, kena pakai wangian-wangian. Kita, Allah ni raja, segala raja. Cuba tuan-tuan jumpa YB, kena YB. Ni YB, kena. Baru jadi YB belagak lah, faham? Eh? Nak jumpa YB, kita kena cantik, kena kemas, kena wangi-wangi. Kadang mulut spray ni wangi. Ini Allah ni, Allah yang dok bagi kita nyawa. Yang duk bagi kita bini belakang tu, yang duk bagi kita anak, yang duk bagi kita makan tiap-tiap hari, ha? Yang duk bagi kita line internet ni. Kalau Allah tak bagi internet dekat atas, kita tak dapat line, faham? Jangan main tuan-tuan. Ya? Ha, main dengan Allah ni. Kita nak ibadat ni kena cantik-cantik, kena wangi-wangi, kena harum-harum, faham? Sama tempat ibadat kena wangi, kena cantik, faham? Ya? Pada hari raya, sedekah tu aulanya pada hari raya yang pertama. Itu aulanya. Kedua, ketiga, keempat dah tak aula dah. Tapi tengok pada niat, innamal a'malu binniat, ya. Ha, itu pada sedekah. Dan pada hari raya jangan buat benda-benda haram. Jangan salam perempuan-perempuan yang haram. Jangan perempuan, jangan salam lelaki yang haram. Faham? Kadang orang cakap, "Ustaz, kami berlapik, salam berlapik." Boleh ke salam berlapik anak pada dia? Boleh ke? Tanya anak pada dia.
Kalau boleh besok pergi pasar Ramadan, akak tu jual kuih tu. Yang punggung besar tu kan. Oh, tuan pergi dah beli kuih seri muka. Kak, pegang punggung sikit boleh pegang punggung. Kenapa? Berlapik agak, berlapik. Ha, kena faham? Boleh berlapik jika darurah, faham? Buat pengubatan. Nak menyelamatkan orang. Macam tu lah. Faham? Sama lah. Nak bersalin. Kita dah usaha nak bersalin dengan doktor perempuan. Dah cari dah klinik, ya, tempat hospital bersalin orang Islam. Tapi dah kehendaknya Allah suruh kita beranak dengan doktor lelaki juga yang menyambutnya. Dah tak boleh buat apa lah. Darurah lah. Faham? Ya? Ha, ingat tu. Siapa dah berkahwin. Jangan kita redha bila doktor lelaki menyambut isteri kita beranak, menyambut anak kita, faham? Siapa redha, dosa besar, faham? Ya? Tuan-tuan fikirlah kemaluan bini kita, orang lelaki lain tengok. Boleh ya? Faham? Seboleh-boleh beranaklah, carilah doktor yang perempuan, faham? Carilah ke hospital Islam. Tapi dah tak boleh juga, dah darurat, maka dimaafkan, faham? Bini nak tak beranak, oh? Doktor lagi nak nyamuk. Tak boleh. Tumbuk tu lagi. Poh. Mampus doktor tu. Bini nak terbenar, eh, mah? Ya? Darurat maka dibenarkan. Faham, ah? Ya? Baiklah, aku nak tutup dah. Kalau tuan-tuan nak amalan-amalan pada bulan Ramadan, doa tadi tu, doa sebelum buka puasa, amalan pada malam hari raya ada dalam kitab ni. Tuan-tuan boleh ambil seorang satu kat luar tu. Tapi dah ambil bayar. Faham, ya? Ambil belah. Aku kejar orang. Faham, ya? Ini gambar bapa aku, almarhum Ustaz Ghazali Hasbullah. Dia orang kuat tauhid. Dia doanya mustajab, tuan-tuan. Doa mustajab. Dia dengar ceramah orang baling batu. Tapi kat luar dia ceramah kat luar kat padang. Tangan dia luka. Dengar ceramah kata apa? Mati kau nanti. Menghina orang buat kerja orang. Dia balik, tuan-tuan, orang cakap orang yang baling batu tu mati. Lidah keluar tapi pusat. Ha, eh? Dia tengah ceramah pula. Dengar ceramah orang belakang bising. Duduk belakang bising. Abu Uzaik. Orang nak makan, nak ceramah. Bapak kata, diam lah. Nak ceramah ni. Diam lah. Hei! Mati tu. Minggu depan mati orang tu. Minggu depan mati juga. Tuan-tuan. Eh? Betul dengan ulama' jangan main. Faham ya? Ulama' ni mulutnya, lidahnya terzikir. Allah, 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 Allah. Kita mulut ni tukar rokok eh. Itu cengkung ni. Eh? Kau rokok ya, bang, eh? Ni ada buku kitab tuan-tuan boleh ambil, ya? Kalau tuan-tuan ada nak whatsapp aku, ni nombor aku. Ustaz, saya teringin Ustaz nak kahwin dua, Ustaz. Kata ada ibu tunggal kan, ni nombor aku ada. 019-616-4969. Kalau nak cepat lagi, ibu tunggal datang, telefon 999. Cepat sampai, bah, ya? Tuan-tuan, ya? Ada orang gila, perempuan ada seorang, umur 42. Ada seorang, faham, ya? Tuan-tuan. Baiklah, lagi satu. Ini aku nak ijazahkan. Tahu tidak tahu, aku bawa minyak kasturi kijang ni. Tuan-tuan kalau ada beli kasturi kijang, tuan-tuan kena tahu cara guna dia. Tuan-tuan ambil air secawan, ya. Aku dah nak tutup ni, ya. Ambil air secawan. Istighfar 3 kali. Ambil garam 1/2 cubit. Masuk dalam air. Lepas tu buka kasturi kijang ni, buka tutup dia, masuk 3 titik dalam ni, kacau. Dah kacau, baca surah Al-Fatihah 3 kali. Baca surah Ikhlas 3 kali. Baca Bismillah la hawla wa la quwata illa billah 7 kali. Lepas tu baca selawat syifa. Allahumma salli ala tadina Muhammadin tibil kulub wa dawaiha wa abiyatil abdani wa syifaiha. Kalau tak dapat, selawat biasa pun tak apa. 11 kali. Dah kacau, minum. Minum untuk membaikkan penyakit dalaman. Kanser, jantung, macam-macam sakit dalaman, tuan-tuan minum. Dan ada gangguan-gangguan jin-jin kapir dalam tubuh. Dan kalau adik-beradik ada gangguan, kena hysteria, kena gangguan apa-apa, dah baca air tu, bagi dia minum, sapu kat muka dia. Baik. Kalau dalam rumah ada gangguan, dah ambil, dah tahu dalam air botol spray, spray dalam rumah. Minyak kasturi kijang ni, kalau tuan-tuan ambil, sapu sini dan sendi-sendi. Tempat sendi-sendi, semua tempat lindungnya jin kapir. Kalau siapa sakit urat belikat, itu tanda jin duduk tengah-tengah tu. Faham? Ya, ni boleh ambil dekat luar, tapi kena tahu cara guna, jangan silap guna, faham? Ya. Kadang orang ada buat ayat pengasih ni. Minyak kasturi kijang ni boleh buat ayat pengasih, faham? Ya. Nak boleh jumpa kat aku, ya. Baik, bayar pembayaran dia mahal lah, faham ya? 1.1 titik, lah, faham ya? Tuan-tuan. Ayat pengasih ni untuk siapa? Untuk bini. Ha, ya. Untuk bini.
Baiklah tuan-tuan, boleh aku dah ni, tuan-tuan boleh ambil tahun satu. Dan aku nak bagi tahu, selama satu tahun dia tak tahu aku datang sini, aku ceramah. Kalau dalam masa aku ceramah tuan-tuan ada tersinggung, ada kecil hati, aku minta maaf banyak-banyak. Maka mak, maka akak, maka adik, maka abang, kalau tuan-tuan ada tuan-tuan, aku minta maaf. Aku dah minta maaf, jangan terkata aku tidak ada maaf bagimu, faham? Aku dah minta maaf, tuan-tuan punya kesalahan. Duk kata aku, kan? Ceramah kata orang perempuan. Ish. Orang perempuan kau suka sebut. Kata dalam hati pun berdosa. Faham? Tak payah jumpa aku. Aku dah maafkan dah. Kalau jumpa aku nanti aku tahu orang tu kata aku. Faham? Aku dah maafkan dah. Aku dah maaf. Aku tak mahu kita ada sangkut nanti kat negeri akhirat, tuan-tuan. Sangkut bahaya. Kalau ada sangkut, walaupun kita di kaki semayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita dah salah orang, nak masuk syurga tak boleh. Tak ada masuk. Hati-hatilah, faham. Bila kau secukup sampai ke sini, insya-Allah rezeki panjang umur, kita jumpa lagi. Tuan-tuan nak panjang umur senang Setiap hari jangan lupa sedekah. Paling kurang RM2. Setiap hari jangan lupa doa. Doa ni astajib lakum. Minta dengan Allah. Apa buat dua perkara ni, umur panjang. Baiklah, aku rasa cukup sampai kat sini. Dah dapat dah satu setengah jam. Setengah jam kan? Jadi lah tuan-tuan. Minta tarawih dapat, tazkirah pun dapat. InsyaAllah ada rezeki panjang umur. Kita jumpa lagi. Tabung tak ada, tuan-tuan menabulah untuk sekolah aku. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bika amsayna, bika subahna, wabika nahya, wabika namut, wa'alaikan masir. Allahumma faqihna fid din, wa'alimna ta'wil. Ya Allah, Tuhan kami, pertemukanlah kami Lailatul Qadar pada tahun ini. Ya Allah, Tuhan kami, matikanlah kami di dalam khusnul khatimah. Ya Allah, Tuhan kami, matikanlah kami di bumi Madinah agar kami boleh bangun nanti semasa dunia kiamat, ya Allah. Lepas kiamat, ya Allah, kami boleh bangun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolonglah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kau rahmatilah dan kau berkatilah ibu dan bapa kami, ibu dan bapa mertua kami, dan guru-guru kami, dan ahli keluarga kami dan kawan-kawan kami, ya Allah. Ada yang telah meninggal dunia, kau luaskanlah kuburnya, kau terangkanlah kuburnya, kau ampunkanlah dosa-dosa mereka, ya Allah. Masukkanlah mereka dalam syurga Jannatul Firdaus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kami sekali, ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.